Tại chủ không? Okay guys, ni dia nak nak try, dia nak slide. Tunggu. Oh. Tahap tinggi dia, tinggi gila. Okay guys. Ibu bapa kita akan meluncur bapa. Meluncur. Bapa, takut kena jolok. Okey, dia kat sana atas tu, pakai baju warna hitam. Okey, dia nak turun. Oi. Laju ah.